tinggi-tinggi, ha. Dua jari. Ha. Bagi ayat, bagi panjang tu naik ke atas. Ha. Dia tak gigit. Ya. Masalahnya kau pegang yang dua licin. Bagi je, bagi je. Cantik, cantik. Bagi panjang, jangan pegang. Kau pegang macam ni. Ha. Lambat, lambat. Okay, boleh eh? Ah, boleh. Angkat tinggi sikit. Ada hungry bat. Satu lagi. Kau buang keras. Gaya lah. Tak ada jadi pun. Bagi habis, bagi habis. Habis dah. Habis dah. Nak try boleh? Boleh, boleh, boleh. Dah, okey dah, Kamal. Okey dah. Ha, mai. Hungry bat.